Selamat sejahtera diucapkan kepada yang dihormati Dr. Faizal Hakimi bin Samsudin, pensyarah kursus TRP 4024 serta rakan-rakan seperjuangan kumpulan BS3 yang saya kasihi. Selamat datang dan terima kasih atas kesudian anda semua menyertai sesi pembentangan ini. Saya Malati Dinakaran dari kumpulan BS3 dengan penuh komitmen sebagai pendidik dalam kerangka Malaysia Madani Berbesar hati dapat berkongsi amalan terbaik saya dalam pengajaran klinikal khususnya dalam subjek matematik tahun 5 bertemakan topik wang yang telah saya laksanakan dengan integrasi gamifikasi dan kemahiran digital sebagai strategi pengajaran berimpak tinggi. Tajuk pembentangan saya ialah amalan terbaik pengajaran klinikal matematik dengan aplikasi gamifikasi dan teknologi digital. Sebelum saya menerangkan lebih lanjut tentang pelaksanaan pengajaran klinikal tersebut, izinkan saya menerangkan tentang maksud amalan klinikal dalam konteks pendidikan. Amalan klinikal dalam pendidikan merujuk kepada pendekatan latihan mengajar yang memberi fokus kepada pelaksanaan pengajaran sebenar dalam persekitaran bilik darjah. Ia melibatkan fasa perancangan pengajaran, pelaksanaan aktiviti secara langsung, pemerhatian serta refleksi uh, kritikal ke atas kesan pengajaran. Melalui pendekatan ini, guru sebagai pengamal klinikal bukan sahaja berperanan sebagai penyampai ilmu, tetapi juga sebagai pemerhati dan penilai terhadap proses dan hasil pembelajaran murid. Pendekatan klinikal membolehkan guru memahami keberkesanan strategi pedagogi yang dilaksanakan dan membuat intervensi berdasarkan dapatan sebenar. Amalan ini sangat membantu untuk menyesuaikan kaedah penyampaian dengan keperluan murid. Elemen penting seperti maklum balas penyelia, data pembelajaran dan refleksi kendiri menjadi tunjang utama dalam memperkasa amalan guru secara berterusan. Amalan klinikal yang saya laksanakan berteraskan teori konstruktivisme Vygotsky yang menyokong pembelajaran uh, murid melalui interaksi sosial bimbingan rakan sebaya dan guru dalam aktiviti gamifikasi murid belajar dalam kumpulan kecil dan berkomunikasi secara aktif uh, ini uh, membina pemahaman murid terhadap konsep wang melalui pengalaman sebenar dan konteksual. Bukan hanya berdasarkan awalan atau pengiraan semata-mata. Saya turut merujuk kepada model refleksi SCON yang menekankan dua jenis refleksi iaitu reflection in action iaitu refleksi semasa dan reflection on action refleksi selepas. Reflection in action berlaku semasa saya melihat murid tidak faham soalan lalu saya ubah suai pendekatan manakala reflection one action berlaku selepas sesi apabila saya menilai kekuatan dan kelemahan pelaksanaan. Model ini memastikan saya tidak kekal dalam kaedah lama, malah terus menambah baik. Pelaksanaan sesi pengajaran klinikal ini berdasarkan model kitaran amalan klinikal yang merangkumi tiga fasa utama iaitu praklinikal, semasa klinikal dan pasca klinikal. Uh, dalam fasa praklinikal, saya telah merancang rancangan pengajaran harian iaitu ADBIS dan menyediakan bahan bantu mengajar uh, yang bersesuaian dengan tahap murid serta objektif pembelajaran. Semasa fasa pengajaran dan uh, pembelajaran dijalankan, saya bertindak sebagai fasilitator dengan menekankan pembelajaran aktif dan berpusatkan pelajar. Murid diberi peluang untuk meneroka, berbincang dan menyelesaikan tugasan secara kolaboratif agar mereka dapat membina pengetahuan melalui pengalaman sendiri. Sepanjang pemerhatian klinikal ini, saya menerima maklum balas segera daripada penyelia untuk menambah baik pendekatan soalan dan penegasan konsep Uh, dalam fasa pasca klinikal pula saya menjalankan refleksi mendalam terhadap keberkesanan strategi pengajaran, uh, keberhasilan murid dan uh, aspek yang perlu dibaiki. Keseluruhannya, amalan klinikal ini uh, memperlihatkan bagaimana teori pembelajaran seperti konstruktivisme diaplikasikan secara praktikal bagi meningkatkan kualiti PDP menjadikan proses pengajaran lebih reflektif berkesan dan berterusan dalam usaha melahirkan guru profesional abad ke-21. Amalan terbaik saya ialah aktiviti gamifikasi dengan menggunakan model amalan klinikal seperti model simulasi kedai iaitu kedai bijak yang direka untuk topik wang. Amalan ini lebih berfokus kepada murid di mana mereka dibahagikan kepada beberapa kumpulan dan diberi peranan sebagai penjual, pembeli dan juruang. Mereka menggunakan replika wang untuk menjalankan urus niaga sebenar. Ini bukan sahaja menyeronokan tetapi memberikan pendedahan langsung kepada aplikasi konsep matematik dalam kehidupan sebenar. Aktiviti ini melibatkan perancangan klinikal terperinci termasuk penyediaan bahan, Susunatur bilik darjah, peranan murid dan aa, rubrik pemerhatian aa, Saya menggunakan borang senarai SEMA untuk mencatat penglibatan murid dan tahap pencapaian Ini membolehkan saya membuat pengubahsuaian segera Dan aa, menilai semula keberkesanan strategi Dari sudut amalan pengajaran klinikal secara menyeluruh Sebagai kesinambungan aa, kepada aktiviti utama, saya merangka projek Smart Designer yang berfungsi sebagai platform inovatif aa, untuk penilaian formatif. Aa, dalam projek ini, murid diminta aa, mencipta sendiri set soalan berdasarkan urus niaga harian dan menyelesaikannya secara individu dan berkumpulan aktiviti ini membolehkan murid mengekspresikan kreativiti dan mengaplikasikan konsep wang dalam pelbagai situasi dunia sebenar. Penilaian dalam konteks ini dibuat secara holistik. Saya menilai ketepatan matematik, kesesuaian senario yang dicipta dan kemampuan murid berhujah serta menjelaskan logik jawapan mereka. Uh, inilah elemen klinikal yang penting penilaian tidak hanya tertumpu pada hasil tetapi juga proses pemikiran dan strategi murid. Saya dapati projek, uh, melalui projek ini murid lebih yakin berani bertanya dan menunjukkan perkembangan yang lebih konsisten. Melalui projek inovasi dengan uh, menggunakan permainan smart designer. Ia dapat membantu meningkatkan kemahiran menambah dua nilai wang yang unitnya berbeza dengan tepat dalam kalangan murid tahun lima. Seterusnya, ianya menguji keboleh gunaan projek inovasi kaedah permainan smart designer dalam meningkatkan minat murid tahun lima. Uh, akhir sekalinya ialah ia dapat membantu murid dalam menguasai kemahiran menambah nilai wang yang unitnya berlainan dengan lebih mahir dengan menggunakan kaedah permainan Smart Designer Seterusnya kita melihat pula bagaimana murid-murid uh, menjawab soalan dengan menggunakan projek Smart Designer permainan smart design yang menunjukkan kesan positif terhadap pembelajaran murid dalam uh, topik penambahan nilai wang yang unitnya berbeza. Uh, pengaplikasian ini um, menyedarkan guru dalam dua aspek iaitu pengetahuan konseptual dan amalan terbaik sebagai pengamal klinikal. Uh, seterusnya, guru mencadangkan supaya tahap kesukaran permainan ini dipertingkatkan lagi iaitu menggabungkan operasi tambah dengan operasi tolak. Selepas selesai aktiviti simulasi dan projek, saya memperkukuh pemahaman murid melalui penggunaan kuisis iaitu satu platform kuis digital interaktif. Dengan membina soalan pelbagai arah, saya dapat melihat kemampuan sebenar murid secara pantas. Unsur permainan dalam kuisis menjadikan sesi kuis lebih menyeronokkan dan mendorong murid untuk berfokus. Uh, ini merupakan gambar-gambar yang diambil semasa uh, menjalankan aktiviti kuisis uh, di dalam bilik darjah. Uh, dari segi amalan klinikal, kuisis berperanan sebagai alat diagnostik. Uh, saya serta murid-murid dapat melihat skor serta mata, uh, mengenal pasti kelemahan topikal dan uh, merancang intervensi seterusnya. Uh, keupayaan platform ini memberi uh, laporan terperinci membantu saya dalam fasa refleksi Justeru menambah baik RPH dan uh, pendekatan pada minggu seterusnya Penggunaan teknologi digital juga melatih murid uh, celik IT dan uh, menjadikan uh, pembelajaran lebih bersepadu Elemen penting dalam amalan klinikal ialah nilai profesionalisme saya sentiasa berpegang kepada prinsip inklusiviti dan integriti semasa sesi pengajaran saya pastikan setiap murid diberi peranan yang sesuai saya melantik ketua kumpulan yang membantu rakan memberi tugas yang bersifat sokongan kepada murid pemalu dan tidak membiarkan mana-mana murid tersisih Selain itu, saya menetapkan peraturan bilik darjah yang jelas dengan murid. Kami menggunakan kod syarat aa, seperti tepukan tangan senyap dan kaedah giliran bercakap. Aa, ini memberi struktur kepada kelas aa, walaupun dalam suasana aktif. Uh, maklum balas daripada penyelia juga saya ambil kira secara terbuka seperti menambah masa refleksi murid. Uh, melalui refleksi ini saya memahami bahawa etika pengajaran bukan sekadar menyampaikan isi tetapi menyantuni semua murid dengan adil dan hormat. Uh, sesi pengajaran klinikal ini bukan sahaja memberi impak kepada saya dan murid Malah telah menyumbang kepada komuniti profesional guru uh, Selepas sesi ini saya berkongsi modul dan uh, refleksi dalam komuniti pembelajaran uh, profesional iaitu PLC uh, Rakan guru memberikan maklum balas membina dan menyatakan asrat untuk mencuba pendekatan gamifikasi dalam ruang kolaborasi ini kami saling bertukar idea dan menilai keberkesanan pendekatan masing-masing. Saya mendapati komuniti guru memainkan peranan penting dalam menyebarkan amalan baik. Refleksi yang dilakukan secara bersama dalam kalangan guru rakan sejawat menjadikan amalan klinikal lebih mendalam dan berimpak. Perkongsian ini menunjukkan bahawa sebagai pengamal klinikal Uh, saya juga menyumbang kepada perkembangan komuniti pendidikan yang lebih progresif dan responsif Secara keseluruhan, pelaksanaan amalan terbaik dalam pengajaran klinikal membuktikan bahawa pendekatan ini memperkukuh peranan saya sebagai pengamal klinikal uh, yang reflektif dan berasaskan bukti. Setiap tindakan saya daripada merancang reka bentuk pengajaran, melaksanakan strategi di bilik darjah, memerhati respons murid, sehinggalah melakukan refleksi pasca, pengajaran, merupakan sebahagian daripada kitaran amalan klinikal yang sistematik melalui proses ini saya dapat menganalisis data pembelajaran secara menyeluruh mengenal pasti keberkesan intervensi dan membuat penambahbaikan berterusan yang memacu perkembangan profesionalisme sebagai seorang guru. Saya juga menyedari bahawa inovasi seperti gamifikasi dan penilaian digital harus diintegrasikan dalam pengajaran harian. Ia bukan sekadar uh, gaya baharu tetapi strategi yang terbukti memberi impak kepada uh, pencapaian murid. Melalui budaya refleksi, penggunaan teknologi dan kolaborasi guru, saya yakin bahawa amalan klinikal yang berkualiti dapat Melahirkan guru dan murid yang cemerlang dalam era pendidikan abad ke-21. Sekian sahaja pembentangan saya. Terima kasih kerana memberi peluang untuk saya berkongsi pengalaman klinikal ini. Semoga ia memberi inspirasi dan manfaat kepada semua. Saya sedia menerima sebarang soalan dan maklum balas. Sekian terima kasih.